Likut. Okey, jadi kita tengok gambar gambar ini gambar halia. Jadi pada satu batu tisu ni apa? Batu tisu. Batu tisu ni adalah kentang. Kentang. Ya. Gagarun adalah sing gagarun. Gagarun apa? Lobak. Dah tulis dah tadi. Dah kita tulis lagi. Lobak. Dah tulis dah atas tu. Kurun pun apa? Ucap ba. Kurun pun pun kita dah tulis. Kopis. Alif. Yes. Alif lah. Dah tahu dah. Alif. Zanjabilun. Zanjabilun maksudnya alia. Alia. Okey, seterusnya gambar ini gambar apa? Nyamuk. Lebah. Gambar lebah. Gambarnya gambar asadun. Lebah. Asadun. Asadun tu singa. Asadun ni singa. Nahlun. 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 Nahlun apa? Ya, tak tahu. Ya, yeah, nahlun. Lebah. Aduh. Nahlun ni adalah lebah. Surah An-Nahlu. Ayat, inilah surah An-Nahlu. Surah ayat tak oh, ustaz tak surah lebah. Surah tentang lebah betul. Ustaz tak bulatkan dah. Halia. Ni sini. Ni lebah. Ni sini. Nah, tadi atas ni kita dah tulis eh. Lebah. Ba, Alif, Semua ni lebah. Okey, ini pula sekarang ni. Namlun aku tadi. Oh, namlun belum. Namlun tu semut. Namlun jamus. Jamus tu tadi Ustaz dapat kerbau. Tapi tak apalah, nanti Ustaz cuba cari lagi. Jadi kita tengok, Ustaz kat bawah. Betul ke kerbau? Kita tengok kalau ada kerbau. Okey, kita tengok. Ada kerbau kita ambil, kita sembelih. Okey, nombor 9. Asadun. Nombor 9 ni mana ada asadun? Tak ada asadun sini. Sang lah pun. Okey, belum. Kita tengok namirun. Ni. Namirun. Ya, betul. Jawapannya adalah namirun. Bagus. Namirun ni maksudnya apa? Namirun ni maksudnya hari. Hari mau siap. Hari mau. Harimau. Ustaz, so banyu tu apa Ustaz? So banyu ni adalah ular. Sikit Ustaz tak nampak. Najlun. Najlun. Kalau Najlun lebah. Sa halabun Ustaz. Ini sebenarnya Najlun tau. Ini bukan, ini Nahlun bukan Najlun. Ini dia silap. Dia silap ni. Dia silap. Ada jim pula, tak salah. Bukan ada jim. Dia silap. Sa labun apa? Sa labun. Tadi kita dah tulis sa labun. Salabun tu adalah rubah ataupun musang berekor 9. Rubah lah. Kita cakap rubah lah Musang lah Musang. Musang ya. Rubah tu masih indah ni. Rubah berekor 9. Ramah. Okay. Jadi. Ya, asadun. Ya, ini dah tahu. Asadun. Asadun. Alif. Alif. Asadun ni maksudnya apa? Azalun. Asadun ni maksudnya singa. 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 Laut. Bau datun apa? Yang bau datun ni maksudnya nyamuk. Nyamuk. Wazalun maksudnya apa? Rusa. Rusa. Namirun harimau. Harimau. Okey, dah. Lagi tepukan. Bawah pula. Okey, bawah lagi. Baik dah, terbaik. Lepas Ustaz. Okey, arba'un. Okey, kita... Alah, baru 4:11. Okey. Kita kan nak sama ke... Oh, 11 saya. Tadi. Okey. Arba'un. Arba'un ni maksudnya 40. Ya, sama ke 7. Arba'un maksudnya 40. Ismah ni apa? Arba'un. Ismah ni apa? Ismah. Ismah ni maafkan saya. Tapi kan Ismah ni maafkan saya ni lebih kepada macam macam excuse me, maafkan saya macam tu. Dia macam lebih kepada macam tu. Al-Ghobah ni apa? Al-Ghobah ni adalah hutang. Hutan. Izhab ni pergi.
hari. Pagi. Sama Nuna. Nama. Nama Sama Nuna 80 kan? Sama Nia Nis Asyara. Afwan apa? Afwan maafkan saya. Tu sebab Ustaz kata Afwan yang ini, Afwan ni memang maafkan saya. Maafkan saya, Afwan. Tapi kalau Ismah ni contoh Ismah, Ismahli, itu macam excuse me, macam tu. Kalau excuse me dalam bahasa Melayu apa? Excuse me kan maafkan saya kan? Maafkan saya lah excuse me tu. Jadi sebab tu bahasa Arab ni dia ada banyak maksud. Tapi dia lain situasi lah pakai. Okey dah, kita pergi kat bawah. Soalan yang pertama, ya Muhammad ilal mat'am. Apa dia? Apa dia? Ya Muhammad ilal mat'am. Jadi apa? Hai, maafkan saya. Maafkan siapa? Maafkan saya. Ayat wahai Muhammad ke kantin. Ha ni jangan usah tulis. Wahai Muhammad ke kantin. Ke kantin. Jadi apa dia? Pergi. Jadi pergi. Ustaz, wahai Ahmad. Kenapa wahai Ahmad? Nak tulis juga wahai Ahmad. Tak yang lain? Wahai Ahmad. Yang senang-senang kita tak payah tulis eh. Yang Muhammad ni nama orang lah. Ilah ni ke? Okey, ke Ustaz tulis lah ke ni. Ke ni Ustaz tulis. Ke kantin. Ke? Ya. Kantin. Ya Muhammad. Jadi Izhab pergi Izhab ke kantin. Wahai Muhammad, pergilah ke kantin. Ini sebenarnya pergilah. Pergilah. Jadi pergilah Ustaz tulis kat sini nombor 11 eh. Nombor 11. Okey, nombor 12. Li aina idara. Maksudnya apa kat sini? Di manakah pejabat? Ustaz tuliskan. Kat sini di manakah pejabat? Di manakah pejabat? Maafkan saya. Ya betul. Maafkan saya. Di manakah pejabat? Jadi inilah ismah li aina idara. Excuse me. Where office? Where office? Ha, macam mana aja. Satulah. Okey, ni nombor 12. Apa? Office apa? Office Al-Idarah ni. Haa, ini dia. Al-Idarah ni maksudnya pejabat. Office lah. Aina tu di mana? Okey, aqama musliman solatal jumu'ah. Saya mendirikan. Ataupun untuk solat Jumaat. Okey, ini dia. Orang Islam. Sekejap, Ustaz tulis eh. Ustaz tulis dulu maksud dia. Ini orang Islam solat Jumaat. Okey, orang Islam solat Jumaat. Orang Islam solat Jumaat. Ustaz 40 orang. Ya, betul. 40 orang. Kat sini ada. Arba'unah, 40 orang. Mendirikan solat Jumaat. 40 orang Islam solat Jumaat. Aqama ni mendirikan. Mendirikan. Mendirikan solat lah maksudnya. Yang ni 13 eh. Ustaz tulis. Ini 3. Ustaz. Ya Ustaz dah tulis tu Ustaz buat. Ustaz. Ini. Ustaz tu hutan tu hutang. Hutan. Al-Ghabah tu hutan. Okey. Kita tengok nombor 14. Al-Fil Ya'ishu. Apa maksud dia? Al-Fil ni maksudnya gajah. Ya'ishu maksudnya tinggal. Gajah tinggal di rumah Mia. Di hutan. Oh, di hutan. Gajah tinggal hutan. Di hutan. Jadi hutan Al-Ghabah. Mana ada? Al-Ghabah. 4. Mana tak boleh? Al-Ghabah. 14. 13. Okay, nombor 5. Nombor 15. Ini kenapa ini berapa? Dia panjang. Berapa pil ada di? 8? 80. 80. Jadi inilah 80 dia. 80. 80 ni. Nombor 15. Sama Nuna. Okey, jadi Ustaz nak terangkan dekat sini. Ustaz, kalau bila... Ustaz, saya...
Maafkan maafkan saya ni tak ada. Dia nak kelirukan awak. Dia hanya bagi 15 soalan sahaja. Ha, itulah dia. Jadi awak nak kena tahu. Kalaulah biasanya kita nak cakap Ismahli ni macam excuse me so lah. Kalau afwan ni maafkan saya. Contoh awak dah buat salah dekat orang. Awak pun cakap afwan. Ataupun awak afwan ni kita boleh gunakan sama-sama. Contohnya syukran jazilan. Syukran. Lepas tu awak pun cakap afwan. Afwan tu pun boleh sama-sama. Bahasa Arab ni banyak kegunaan dia sebenarnya. Okey. Ini dah kan bil adadi 80 di dalam nombor. Ni ustaz tulis eh. Ustaz tulis maksud dia. Maksudnya apa? Di dalam angka lah. Angka. Ataupun. Jadi dia nak 80 dalam bentuk angka. Eh dalam bentuk tulisan. Dalam bentuk tulisan. Tulisan lah. Ha, macam itulah lebih kurang. Dalam sebenarnya adat ni nombor. Ha, tapi kita nak cakap nak jadikan ni sama aluna ni ejaan lah. Dalam ejaan.